Tengok, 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 tengok. Ini masuk sini. Coba buat sini. Oke, tarik pakai ini sebelah tangan. Oke, lagi. Tarik sampai bawah. Oh, oke, tarik sampai bawah. Lagi tarik. Tarik. Oke, ini ambil nih. Ambil nih. Sini. No, sini, masuk sini, sini. Ah. Oke. Pas tuh ini masuk sini. Sini ada lubang sini nih. Sebelah tangan. Sini. Sini. Sini atas, atas. Sini nih. Tengok sini. Okay. Sini, sini, sini. Oke, okay, tarik. Lagi, tengok tuh. Oke. Okay. No, no, no. Tarik. Oke, okay, ini lagi. Nih. Nih, ambil. Nih, ambil. Sini, masuk sini, lubang. Tengok nih, An. Tengok nih, An. Ini ada lubang, An. Nih, coba tengok. Coba tengok. Ah, tuh ada lubang. Oke, okay, good. Sini lagi, masuk sini. Tuh ada lubang. Sini, sini. Tengok sini, sini, sini. Masuk. Ambil. Nah, sini, sini. No. Sini. Hmm? Tengok sini. Mana lubang? Coba cari lubang. Oke, okay, good. Hmm? Oke, okay, ini. Ini nah sini. Tengok sini. Tengok sini. Ah, tuh. Oke. Okay. Oke. Okay. Oke, okay. Ini lagi sini. Nih. Ini nomor. Tengok nih. An, mana udah kosong. Oke, okay. Satu. Tambah satu. Oke, okay. Dua. Oke, okay. Sini. Berapa tuh? Three, three, okay, lagi. Six, coba tengok nih, three, push three, three, three plus two, mana two? Two, nah, equals berapa tuh? Nih, three plus two equals, tengok sini, nih berapa nih? Nampak? Nampak. Nih, berapa? Berapa tuh? Berapa tuh? Nomor apa tuh? Apanya ya, Bu? Five. Oke. Okay. Oke, okay, tengok sini. Tengok sini, An. Tengok sini. Tengok tanda buat dulu. Tengok, An. One. Tengok dulu. One, two. Ikut. Two. Two. Oke, okay, wait. Three. Three, okay ni, four. Okay buat, one, okay, one, two, sebut, three, four, cakap, five, okay, five ini, six, seven, nine, ni apa? Ten. Ten. Tolak sini, ten. Oke, okay. Mau buat lagi di bawah, okay, nih. Okay. One. Sebut, pan sebut. One, two, three, nih. Four. Six. Apa nih? Seven nih. Eight. Oke. Okay. Nine. Ten. Oke, okay, this one, one more. One. One. Ni apa ni? Two. Okay. Ni? Three. Okay. Ni? Four. Okay. Five. Ah, okay. Three. Six. Six. This one? Six. Seven. Eight. Nine. Ten. Okay. Tangan buat ni lah. Ni. Open.
Open and close. Open, okay, close it. Good job. Okay, this one. No, sini. Okay, nih. Open. Open. Okay. Okay, close. Okay, this one. Open. Close. Good, this one. Oke, okay. Belum. Ini apa? Sisir. Sisir apa? Wah, handsome. Makan. Oke, okay, good job. Tengok sini. Ini apa? Ini mana? Ini 1, 2, 3. Ini kita mau kira-kira, oke? Okay? 1. Tengok. 1 campur 1 equals berapa tuh? Apa tuh? 2. 2. Oke. Okay. Ini nambah apa? Nih. Tengok nih. Ini nambah apa? 1. 1 ini? 2. Oke, okay, ini simpan di sini. Tengok sini. Oke. Okay. Coba tolak yang kecil ini. Tolak pergi sini. Oke, okay. Buku berapa tuh? Belum. Buku 2. Dua. Tengok sini, belum. Ini pergi sini. Ini pergi sini. Sekarang buku berapa? 6. 1. Buku 1. Oke, okay. Nih. Tengok nih. Ini kira-kira. Oke, okay. Tengok. 1, 2. Coba Mia buat. Coba Mia buat. 1. Oke. 2, 3, 4. Oke, lepas tuh. 5. Oke. 6, 7, 8. 9, 10. Oke, bawa lagi. Ini lagi. Ini sudah kan? Ini lagi. Nih, macam nih. 1, 2. Coba Mia buat. 1 by 1. 1, 2, kira. 3, 4, 5. Lajunya. 5, 6, 9, 10. Good job. Oke, okay. Tengok sini. Ini apa, Mia? Rambut. Sisir rambut. Coba Mia sisir rambut. Mana cermin? Ada cermin? Cantik kah? Iya. Cantik? Sisir lagi? Belakang lagi? Wah, depan? Depan? Cantiknya. Oke, kita simpan. Simpan sini. Oke. Ini apa? Tengok nih, Mia. Ini, tengok nih. Ini kontainer. Kita tengok. Oke, coba Mia buka. Pelan-pelan, buka dua tangan. Oke, okay, Mia ambil. Coba Mia tutup. Pelan-pelan. Tolak. Oke, okay, lagi, sini lagi, sikit. Oke, okay, ini. Coba Mia pusing. Pandai, lagi. Sampai terbuka. Pusing. Oke, okay, buka. Oh, good. Oke, okay, tutup balik. Pusing. Oke, okay. Ini macam mana membuka nih? Ini apa nih? Ini apa? Ini tutup botol. Oke, okay. Cuma Mia tutup. Buka. Buka. Open. Nah, cuma tunggu buka. Nina, sini. Buka. Tarik kuat. Cepat. Sini, begini. Oke, okay, buka. Oke, okay, buka. Tarik. Ya, yeah, oke. Okay, good. Oke, okay, ini tengok nih. Ini karena tutup. Coba Mia buka.
Buka. Itu tutup, pusing sini, pusing. Pusing, pusing, oke, okay, pusing. Pusing sini. Sini, gini, oke, okay, buka. Nah. Buka lagi sampai habis. Oke, okay, good. Coba pasang, tutup balik. Pusing, pusing. Pusing sana. Ah, oke, oke. Oke. Oke, alright. Good job. Thank you, bilang. Calculator. Calculator. Okay, sudah. Calculator. On. One plus four. One plus four. Comb your hair. Done. Comb. Kayan, tali kasut. Oke, tunjuk kakak bola merah sebanyak 5. Bola hijau 6. Oke, waktu jam 8. Waktu jam 6. No.
Kalkulator, satu tambah lima sama dengan enam. Buka. Sudah. Iya, ambil color pink. Mana pink? Oke. Okay. Mana pink? Oke. Okay. Yellow. Yellow, yellow. Mana yellow? Yellow. Yellow, yellow. Kuning, kuning. Mana kuning? No. Ah, mana kuning? Oke, okay, good. Blue. Biru. Mana biru? Oke. Okay. Green. Oke, okay, good. Satu kali lagi, oke? Okay? Tunggu. Oke. Okay. Ambil color green. Mana green? Oke. Okay. Oke, okay. Blue. Blue, blue, blue. No, biru. Oke. Okay. Pink, pink. No. Yellow. Oke. Okay. Oke. Okay. Oke. Okay. Nuna ambil color kuning. Mana yellow? Oke, okay. Green. Oke, okay. Pink. Oke, okay. Blue. Oke, okay. Sudah, satu kali lagi ya. Ambil color yellow. Oke, okay, mana yellow? Oke, okay, pink. Green. Blue. Good job. Oke. Okay. Ambil color.